Baksa anga tunggu di sana. Tisu baksa di di tunggu di sana kinjin di. Tisu baksa di tisu baksa baksa anga tunggu di sana kinjin kinjin tisu tisu baksa mat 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 tisu tisu. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 B A E B B C D E E F T H E I Ama J Ama J Ama J Ama K T L L M Jawa N Jawa Papa Jawa N Nggak jawab. Nggak jawab, aku nggak ngerti. N namanya Fregen. Namanya I namanya Fregen di Tau Padalna. Padalna. Nah, Jisoo na kak sama kak Saza. Kak Saza. Oh, nak na Jisoo kak sama kak Saza. Kak Saza ni. Kak Saza. Mana Fregen? Jangi akan putih. Anga. Hadarna. Hadarna. Puraien. Di tau apa? Di. I. Di. I. I. Ikanu. Ya. Jesus. Jesus. Nama. Ya. Cucu. Ama ko. Ubi. Nak ko ah? Babu. Mai mengah nak ko? Kinat. Oh. Baba ko? Kem. Bird. Kem. Bird. Baba ko ah? Piki. Baba ko mai mana? Piki baba. Sang mama marak baba ah? Baba. Baba sang mama marak? Marak. Marak. Ama ah? Hah? Sang mama marak. Sama. Sang ma. Babu. Sama. Oh. Mai sang ma. Babu. Im sang ma. Ini sama. Babu nama mana Namza? Namza. Babu Namza. Babu Ama. Oh, Baba. Baba sama. Ama. Ama Namza. Ama selamat saja. Setelah ya. Babu ah? Babu siya. Oh, Baba ah? Baba siya. Nak na sa kaksa bata? Sa kaksa? Baba. Baba. Ama kaksa bata ma Baba? Baba. Oh. Mungkin siya. Babu. Dah, nak ni siung mai? Nak ni siung hai? Bye bye dapu de, bye bye dapu de. Bye bye. Dapu de, dapu de. De.